สวัสดีค่ะหารินี้ saya masak pulut inti masak pulut guna rice cooker jom kita buat sama-sama Okey, mula-mula kita masak inti masukkan satu cawan gula merah ke dalam kuali 2 sudu besar gula pasir saya masuk sedikit garam Masukkan air, setengah cawan air, masukkan daun pandan. Dan kita masak sehingga gula larut. Saya guna gula merah cap bintang. Kalau suka warna lebih gelap, boleh guna gula merah timbang ya. Okey, gula dah. Mendidih, gula dah larut, kita perlahankan api sikit. Okey, kita masukkan kelapa parut putih. Saya guna kelapa yang tidak terlalu tua ya. Satu biji kelapa. Dan kita kacau sehingga kering. Kita masak dengan api yang perlahan. Okey, masukkan tepung gandum dalam 2 sudu besar. Kemudian kita kacau sehingga pekat. Kacau api perlahan ya. Okey, dah pekat. Dah pekat, kita tutup api. Ketepikan dahulu. Kita main masak pulut. Okey, kita masak pulut. Masukkan pulut ke dalam pulut. Okey, saya masak 4 cawan pulut. Kemudian kita cuci. Okey, saya dah siap cuci. Kita buangkan semua air ya, jangan bagi lekat air. Nanti dia lembek pula. Masukkan santan. Saya guna santan pekat ya, santan perahan sendiri. Dua. Okey, saya masukkan 3 cawan santan. Agak-agak bagi tenggelam pulut ya. Masukkan sedikit garam. Kacau sikit. Masukkan daun pandan. Kemudian masak macam biasa. Okey, kita petik menu. Kemudian start. Ini pulut kita dah masak. Tadi saya dah kacau ya. Okey, ini saya dah sediakan daun pisang. Saya dah lap. Daun pisang ni saya ambil kemarin lagi. Jadi dia dah lembut lah. Tidak terlalu fresh. Ini saya sediakan juga acuan kuih lompang. Okey, daun ni saya potong dalam tentu. Lepas tu memanjang sejengkal macam tu. Pulut ni saya masukkan ke dalam acuan kuih lompang. Tekan-tekan sikit. Letakkan. Ni inti saya bubur dalam sudu. Ni satu sudu besar, saya bubur setengah. Tak bubur penuh lah. Kemudian kita letakkan di atas. Kalau suka bubur inti banyak, bubur banyak. Kalau suka sikit, bubur sikit. Sesuai selera. Kalau daun besar, boleh buka koyak buang sikit. Sebab kita nak bagi nampak dia punya inti. Kemudian kita, setelah sini kita tekan macam ni. Tekan macam tu. Kemudian belah sini tekan macam ni. Buat macam nasi lemak. Kemudian lipat. Tu. Okey, buat sampai habis. Okey, kita rasa.
Sedap. Oke, selamat mencuba sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih. Khob khun kha.